Assalamualaikum warahmatullahi. Okey, kenapa saya pilih belajar dengan Ed Hero ataupun dengan Tuan Syed Garafi? Okey, yang pertama penyampaian dia. Penyampaian dia ni santai. Lagi satu, masuklah kena dengan jiwa kan. Mudah faham untuk yang newbies, memang mudah faham lah. Memang orang panggil disyorkan sangat-sangat. Automatik rasa pandai. Okey, memanglah rasa pandai. Betul ni, tak tipu. Bila dah belajar, kau dah ada ilmu kan? Memanglah rasa pandai, betul tak? Selepas saya belajar ni, banyaklah perubahan. Kalau biasa, saya duduk guna zero cost marketing kan? Lebih kurang macam tu lah. Sebab kepakaran saya ni, saya biasa guna zero cost. Zero cost marketing, saya duduk buat kerja saya lah. Saya duduk buat live apa semua kan. Saya orang panggil, saya kumpul database melalui zero cost marketing. Jadi, lepas tu, saya buat iklan. Kira dah lama tak buat iklan. Orang panggil, dah ketinggalan zaman. Lepas tu, saya carilah guru-guru yang boleh orang panggil. Senang kita nak faham kan, satu kepala kan, lebih kurang macam tu lah. Jadi saya jumpalah Syed Garafi. Lepas tu saya pun beli video panduan. Saya belajar daripada video panduan tu. Alhamdulillah, banyak ilmu yang saya dapat yang telah di apa nak panggil ketinggalan, saya dapat kejar kembali. Daripada situlah saya dapat kita punya nilai kembalilah. Lebih kurang macam tu lah. Jadi untuk newbies yang baru nak belajar apa ni panggil buat iklan menggunakan Facebook ad, saya amat-amat syorkan untuk belajar dengan Syed Garafi. Memang saya sendiri pun belajar daripada Syed Garafi lah.